uh, slide ataupun ah, screen saya. Ah, okay, harap boleh nampak eh saya punya screen. Uh, kalau tak nampak bagi tahu. Nampak kita okay. Nampak tak? Sudah. Nampak nampak nampak, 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 nampak Okay. Eh, jadi kita tengok apa yang kita uh, apa kita buat semalam. Eh. Um. Ya. Oh, okay. Eh. Saya tak besarkan. Saya tak buat full screen sebab nak tukar-tukar kan. -tukar, eh. Nak tukar uh, view kan. Jadinya saya hopefully boleh nak tak mengganggu sangat lah. Eh. Awak semua. Jadi basically malam kita kita bincangkan eh, banyak pasal uh, macam mana kita dapat formula ni lah eh. Jadinya kalau kalau kita tengok balik, eh, kita recap sikit. Oh, sorry, ni saya nak padam sekejap. Uh, kalau kita recap balik apa yang kita buat semalam, iaitu mula-mula uh, kita bincang pasal kameran uh, tunggal lah, iaitu apa yang kita dah belajar sebelum ni. Contohnya, kalau kita ada, um, kalau kita ada, kita nak cari luas bawah graf lah kan. Yang eh, biasanya kita gunakan, uh, kalau formula asalnya hasil tambah, Uh, mungkin uh, hasil tambah ketinggian eh, fx darabkan dengan uh, saiz eh, uh, saiz kita punya jalur lah eh. maksudnya kalau macam ni eh, so jalur ni adalah di sini eh, delta x eh, ataupun kalau maksudnya kat sini saya anggap semuanya sama lah dalam Kalau kita tak anggap, maksudnya kalau kita tak buat anggapan yang begitu, maka kita boleh tandakannya delta x uh, k sebagai contoh. Eh, maksudnya kat sini jadi delta x k mungkin yang ni adalah delta x k tambah satu, yang ketiga ni adalah delta x k tambah dua, dan yang mula-mula sekali adalah delta x kosong ataupun satu. Eh, terpulang kita nak mula daripada kosong ataupun satu. Okey, selalunya kalau matematik yang mula-mula kita letak kosong kan, tapi kalau kita mengira, mengira bilangan, kita uh, selalunya kita mula daripada satu kan, kita tak kira uh, kosong kan. Eh? Kalau bilangan kita mula daripada satu selalunya, tapi kalau matematik syarat awal selalunya kita gunakan kosong. Kalau so, tu tak ada masalah lah. Okey, just tulang uh, terpulang pada kita nak gunakan kosong ataupun satu. Okey, jadi ini, ini formula ni je lah eh, maksudnya kita nak dapatkan uh, lah. Okey, jadinya untuk kamera ni, seperti mana yang kita tahu, okay, eh, um, summation kat sini, ataupun Sima, kita jadikannya tanda kamera. Fx ni kita kekal, yang delta x ni jadi dx. Eh, jadi kita buat kamera macam tu lah. So, let's say kita ada kat sini A, kat sini B, jadi batas bawah jadi A, batas atas jadi B. Eh? Um, ah, begitulah. Eh? Kemudian uh, kalau kamera ganda dua, eh? ini kamera tunggal. Eh, yang mana kita dah mana dah tahu. Eh, kamera ganda dua pun lebih kurang sama. Eh. Ganda dua. Eh, kita tengok bagi nota kita. eh, uh, yang ni eh kita ada hard yang eh, saya tak saya tak uh, saya tak nak fokus pada yang hard ni eh tapi kita tengok kat sini eh uh, kita ada summation eh ataupun hasil tambah f x y eh kemudian kita ada delta a eh. Okey, yang mana delta A ni adalah delta x kali delta y. Saya tak nak saya tak nak sebut k sebab saya anggap saiz dia adalah sama. Maksudnya kat sini sisi uh, untuk segi empat ni yang di sini delta x sebagai contoh, di sini delta y kita anggap dia sama untuk mana-mana pun kita pergi dalam kita punya region ataupun rantau. Eh, jadi saya tak sebut k kat sini. Sini delta a adalah mm um, delta x kalikan dengan uh, delta y. Okey, jadinya saya tulis kat sini sigma f x y dx oh sorry uh, delta bukan d okay. jadi uh, of course lah kalau dalam kita punya nota ni kita ada had bila mana bilangan uh, bongkah ataupun kita kata silinder segi empat ni uh, semakin banyak eh maka maksudnya had dia bilangan tu menghampiri infinity maka kita akan dapat V eh isi padu pepejan yang terhasil daripada permukaan ni eh dan uh, dan juga uh, rantau di sini eh jadinya uh, saya tak tulis lah saya nak nak cakap uh, bagaimana persamaan antara summation saya tambah di sini dengan kameran. Jadi kat sini formulernya adalah kita ada uh, summation kat sini ni dan FXY dan DE eh yang sama je delta x jadi dx okey ataupun untuk koordinat cartesian kita ada F XY delta x ni jadi dx dy Ataupun sebenarnya terbalik pun tak apa eh, sebabnya kita tahu delta A boleh jadi delta uh, what delta X. Kan, boleh terbalik kan eh? tapi nanti ataupun kita tengok contoh semalam bila kita terbalikkan dia akan uh, beri kesan eh, beri kesan pada uh, pada kita punya batas juga. Eh, okay. sorry saya tertinggal eh. kat sini sepatutnya kena ada dua sebab kamera ganda dua. Eh, jadi kat sini summation hanya satu saja summation sebab kita gunakan n. Eh, ataupun sorry kita gunakan k. Itu k adalah bilangan bongkah ataupun bilangan uh, bilangan kita kata bilangan silinder segi empat. Sebagai contoh sebagai contohlah n. Jadi kalau kita nak guna bilangan x dengan y kita kena ada dua summation kat sini. Okey. Jadinya kat sini f kita ada dx delta x dy delta y. Okey, sesama je macam kameran uh, tunggal. Okey, ada masalah kat sini. Kita just recap balik apa yang kita kita buat semalam. Ada tak? Dah ada berapa orang dah dalam ni? Hmm. 98. Oh, tak sampai 100 pun. Okey, so ada dalam berapa orang lagi? Dalam 40, 40, 50 orang yang tak masuk lagi. Sampai hmm, 9. Okey. <coughs> jadi ni kalau boleh tengok semalam saya dah oh, sorry. Oh, sorry bukan ni. Eh. Uh, semalam saya dah muat uh, naik bahan-bahan eh, berkaitan dengan uh, kursus kita. Eh. Yang ni saya punya view lah untuk UKM folio mungkin lain sikit daripada awak sebab uh, saya ialah percara dia lain sikit view dia. Ada ada setting-setting dia. Okay, jadi saya dah letak. Saya dah ubah sikit eh. Saya punya <laughs> kat sini kan. Eh, jadinya saya letak slide saya kat sini. Sebab sebelum ni slide ni saya letak sekali tapi sekarang saya asingkan ikut topik. Eh, ini ada slide satu. Sorry, kamera ganda dua ada bahagian kameran pada rantau segi empat, rantau bukan segi empat, koordinat kutub, kemudian luas permukaan. Kemudian kamera ganda tiga ni nanti saya akan buat naik lah. Eh, jadi kat sini ada perkataan ya, eh, iaitu koordinat kutub. Eh, jadi koordinat kutub pun nanti kita akan belajar. Dia berbeza sikit tapi formula sama macam ni. Oh sorry. Formula sama macam ni dekat sini tapi yang di sini berbeza sikit iaitu formula dia dia akan jadi saya tunjukkan jelah just, just nak bagi tahu uh, wujud benda lain lagi. Uh, dekat sini kita ada dua juga. Sini F, sini kita ada R dengan tita. Eh, okay. awak pun dah dah belajar dengan Prof Anwar kan? Uh, kalau nak kutub kan ada R, radius atau jejari, tita adalah sudut yeah. Sudut yang bermula daripada part C X uh, positif kan? Jadinya F sama cuma DA eh, dalam koordinat kutub bukan DX DY tapi dia adalah R DR D theta. Okey, jadinya ini adalah DA untuk uh, koordinat kutub. Koordinat kutub ataupun pola koordinat lah. Yang ni adalah koordinat segi empat ataupun koordinat Cartesian. Eh, kalau dalam bahasa Inggeris French eh, bahasa Inggeris kan eh, Cartesian kan ada S I A N kalau dalam bahasa Melayu dia tak ada I dia Cartesian eh? Okey. <coughs> ada tak ada masalah lain kat situ. Eh jadi ni apa yang saya dah buat naik ini, eh ni adalah nota kita lah, eh nota sorry kita punya kita punya slide lah. Okey, slide yang kita tengah tengok, yang kita tengok tadi, eh Kemudian soalan tutorial. Eh, soalan tutorial ini akan digunakan oleh uh, minggu depan lah, eh, dalam tutorial. Eh. Uh, yang ni, eh, soalan hmm. tutorial ada banyak. Eh. Mungkin saya tak pasti tutor akan buat macam mana. Mungkin dia akan dia akan pilih beberapa soalan ke. Tunggu arahan daripada tutor lah. Eh. Uh, tapi awak boleh buat. Cuba je buat semua. Eh. <laughs> Kalau mampu lah buat semua. Ataupun pilih mana-mana eh, yang, awak rasa penting. Eh. Uh, untuk, untuk maksud saya pilih mana-mana tu untuk latihan awak sendiri tapi yang tutor minta buat tau, kena buatlah ok kemudian uh, ni adalah contengan saya lah macam biasa apa yang saya conteng ni saya akan extract jadi pdf dan saya akan post lah and mungkin berguna mungkin tak berguna uh, tapi saya letak just in case berguna ok kemudian uh, ada berapa nota sorry ni rakaman kuliah macam biasalah saya letak dalam youtube ok ada sebab dalam bentuk playlist lah hein, jadi awak, awak tengok je kalau kalau nak tengok lah eh. kalau, kalau perlu ok kemudian uh, ah, yang ni saya letak benda bahan tambahan which is sebenarnya um, saya rasa bagus lah eh. saya minta awak tengok eh, untuk tambahkan pemahaman awak eh. maksudnya bahan tambahan uh, tak tengok boleh nak tengok pun lagi bagus ni eh. dia ceritakan eh, kameran macam mana kan. saya memang sukalah eh. Uh, nota ni sebab sangat sangat jelas Eh, dekat sini dia gunakan dua summation macam saya cakap tadi. Eh, sebab dia ada i dengan j. Iaitu di uh, macam kita kita gunakan summation satu saja sebab k dekat sini bermaksud bilangan bongkah. Tetapi di sini i adalah bongkah pada arah x, j adalah bongkah pada arah y. Lebih kurang macam tu lah. Jadi dia ada dua summation tapi idenya samalah. Kan? Okey, boleh tengok kat sini, eh. Uh, Sebenarnya yang saya suka yang ni lah uh, Post online notes ni Okey Dari saya belajar dulu pun saya baca Okey uh, Itu ada soalan dan ada solution lah Jalan eh, kerja kan eh, Solution boleh tengok Kemudian satu lagi yang saya suka adalah Libre text, eh, text ni lah uh, Libre text ni Boleh tengok dia cerita kan Macam mana satu bongkar ha, Kemudian ini titik-titik Mana kita nak pilih kan Mungkin kita pilih titik tengah ni eh. In fact, saya rasa nota dia ni lagi bagus daripada buku yang saya guna lah. Saya rasa lah sebab dia ada banyak gambar dia. Okay. Kemudian uh, ada video juga. Eh. Video daripada Krista kini. Dia banyak buat video berkaitan dengan topik kita. Eh. Jadi boleh boleh tengoklah just in case apa yang saya, apa yang just in case kita punya slide uh, contingan soalan tutorial rakaman kuala yang tak cukup. Boleh gunakan yang bahan-bahan. Okey, so jadinya untuk kuliah-kuliah yang seterusnya pun saya akan bagi bahan-bahan daripada sini lah. Palms online notes, LibreTexts dengan Krista uh, King. So boleh, boleh, boleh gunakan lah. Okey. Sorry, uh, kat sini. Okey. Ha, tu kita punya rekat eh, panjang rekat video. Okey. Hmm. Okey, kemudian kita buat kamera ganda dua, rantau segi empat. Ah, yang ni kalau kita ada macam ni lah. Macam ni kita nak selesaikan kamera ganda dua yang sebenarnya. Jadi kalau kita ada macam ni, kita kena buat yang belah dalam dulu. Eh, Buat yang belah dalam dulu. Yang dalam ni maksud yang mana? Yang dalam ni maksudnya yang di sini dan di sini, dx. Eh, Kalau di sini, yang dalamnya yang ni. dc di, di Y tentu eh lagi satu yang saya, ingat uh, saya teringat eh kalau kita ada kamera uh, lelaran ataupun kamera ganda dua okey uh, let's say kita ada Begini a b c d f x y let's say kita ada d y d x Eh, ataupun saya tak nak gunakan dydx, saya nak terbalikkan dia dx Okey, jadinya kita, bila kita dapat macam ni, kita buat kurungan. Tak nak buat pun tak apa sebenarnya, tapi just untuk permulaan kita buat. Jadi, batas kat sini, C ni adalah milik Y. Okay, jadi, saya buat C sama dengan L ataupun X sama dengan C. Yang ni pun X juga. Okay, bila kameran terhadap X, maka batas mestilah X. Okay, bila kameran terhadap Y, yang ni batas dia mestilah Y eh yang silap lah yang ni eh nanti bila ada banyak nanti ha, uh, jadi keliru eh jadi better tulis uh, uh, takut um, untuk elakkan kesilapan lah eh? just untuk make sure awak, terbiasa ok ni contoh kita tengok semalam uh, saya ada tersilap sikit uh, dalam dalam kuliah semalam saya cakap ini adalah linear function eh? Uh, untuk dua dimensi untuk tiga dimensi sebenarnya sebab ni adalah F kan? Eh. ni saya nak betulkan sikit Okey, uh, fungsi linear, eh? kita tahu uh, fungsi linear kalau kita ada let's say uh, dalam dua dimensi kita ada paksi Y, paksi X. Jadi fungsi linear kita Y sama dengan MX tambah C. Ataupun kita boleh tulis uh, AX tambah BY. Sama dengan C sebagai contoh. Eh. Di dalam kes ni. Saya cakap. Semalam. 40 tolak 2xy ni. Eh. Macam ni. F sama dengan. 40. Tolak. 2xy ni. Saya cakap dia linear. Tapi dia bukan linear eh. It's not. Linear function. Eh. Sebab apa. Katalah. Uh, F ni. Eh. Uh, after. Okay. Katalah F ni adalah Z. Eh, katakan eh, untuk untuk mudahkan kita uh, faham. Eh, katakan F sama Z. Jadi kita ada tiga pemboleh ubah. Kita ada X, Y, Z. Eh, X, Y dan Z. Jadinya bentuknya untuk linear adalah macam ni. Iaitu AX tambah BY tambah CZ sama dengan D. Jadinya saya tersilap lah eh? sebab f tak dikali dengan, dengan y untuk linear function. Okey. Itu je. Okey. Kemudian okey kita masuk eh topik uh, hari ini nanti saya nak akan tunjukkan macam mana kita nak sketch Sebaik, ataupun atau pemagaman kita nak hasilkan plot ni eh tapi itu later lah. Okey. Jadi kita tengok teori uh, Fubini dekat sini eh. Teorem Fubini Um, Dikata uh, katakan R adalah suatu rantau segi empat, eh, segi empat tepatlah ataupun segi empat yang ditarifkan sebagai x antara A dan B, y daripada C dan D. Katakan kita ada suatu fungsi f yang mana fungsi f ni dia selanjar dia tak putus-putus, eh, dia selanjar uh, pada rantau R. Maksudnya f(x,y) ini bila kita gantikan nilai x dalam ni gantikan nilai y dalam ni kita akan sentiasa ada nilai f. Eh, itu maksudnya f(x, y) adalah fungsi selanjar pada rantau R dan dia tidak putus-putus. Maka kita boleh dapatkan hasil kamiran ganda dua bagi f terhadap rantau R. Yang mana hasil tersebut kita kamikan terhadap x dulu baru y ataupun kita kamikan terhadap y baru x akan dapat hasil yang sama. Kan? tak kisah tertib kamera tu mana-mana dulu x ke dulu ataupun y ke uh, dulu kita akan dapat hasil yang sama contohnya yang semalam kita buat kan kita ada satu fungsi f selanjar kemudian x antara 1 3 y antara 2 dan 4 kita dapat jawapan 112 eh yang di sini kita kamikan terhadap y dulu baru x kalau kita terbalikkan, tertip kameran, kita buat X dulu baru Y, kita masih dapat jawapan yang sama. Eh? Jadi ini adalah contoh teori musim ini lah. Eh? Buat mana-mana dulu pun boleh. Eh? Cumanya, kalau sini X, eh? di sini mesti X kan? Yang ini Y, ini mesti Y. Kan? Jadi kita terbalikkan, yang X kena ubah. X dan Y ni kena ubah. Accordingly lah. Eh, jadi sini y cd. Ini sini y cd juga eh mesti kena ubah. Okey. Uh, kita tengok yang ni. Ini contoh satu Okey, boleh tengok yang ni. Eh, katakan kita ada suatu fungsi f(x, y) 4 xy. Kita dibatasi oleh rantau R 0 kali 02. Eh, jadi kat sini uh, um, ya. Okey. Eh, kita diberi f(x, y. Sama dengan 4 tolak x tolak y. Okey. Kemudian kita ada rantau R sama dengan 0,1 kali 0,2. Eh? Yang bermaksud sebenarnya R ni adalah set bagi pasangan XY yang mana X 0,1 Y 0,2. Uh, eh? Cara tulisnya yang berlainan tapi sebenarnya maksudnya macam inilah. Eh, jadinya diminta kita kami gunakan kamera kanan dua untuk mendapatkan isi padu pepejan. Eh. Isi padu pepejan. Eh, jadinya uh, isi padu sebab apa? Sebab nilai f untuk rantau ni sentiasa positif. Kita boleh cek lah. Eh, kita boleh gantikan kalau kita nak. Eh, jadinya kita ada yang ni kan? Kita punya f. Eh. Jadinya uh, kita Let's see kita ada kita check. Ini ni. Sebab ini bermaksud 4 tolak X tolak Y lebih besar ataupun sama dengan kosong. Okey. Uh, X tambah Y kena lebih kecil daripada 4. Eh, Adanya untuk mendapatkan F ni lebih besar ataupun sama dengan kosong. Okay. Maka kita gantikan 4 tolak X tolak Y lebih besar atau sama dengan kosong. Ini bermaksud X tambah Y kena lebih besar, sorry lebih kecil daripada 4 ataupun yang kata lain Y mesti lebih kecil daripada negatif X tambah 4. Jadi di sini kita ada, uh, kalau kita nak lukis dia punya, uh, Oh, sorry. Sini Y. Sini X. So, Y sama negatif X tambah 4. Maksudnya, dia adalah ini. 4. 4. Eh? Jadi, dia mesti dalam kawasan ni. Kan, dia lebih kecil kan? Okey, jadinya untuk di sini, kita akan ada... Uh, 0102. Maksudnya kat sini dalam rantau ni kita punya nilai F sentiasa lebih besar ataupun sama dengan kosong. Maksudnya kalau kita punya rantau berada dalam rantau untuk kita kira ni berada dalam di sini maka kita bila kita kamikan F kita akan dapat isi padu. Kan? Sebab apa dapat isi padu? Sebabnya semua ni adalah positif. Kan kita belajar semalam kalau ada yang negatif maka kita tak dapat isi padu kan tapi kalau semua positif macam ni kita akan dapat isi padu kan kalau dia negatif dia akan compensate dia, dia akan apa dia akan uh, dia, dia akan mempengaruhi yang uh, negatif ni kan eh, sorry yang positif akan tolak negatif kan kalau kita kami kan ni kita dah belajar dulu okey jadinya kita tengok kita punya rantau rantau kita daripada kosong sampai satu which is kat sini kemudian kosong sampai dua which is eh? jadi rantau kameran kita sini saja. ok iaitu berada dalam rantau atau kawasan yang mana F ni adalah lebih besar ataupun sama dengan kosong jadi yang betul eh? soalan ni dia kata jadi kita kamikan kita akan dapat isi padu berpejal kan yeah. Okay. Jadi yang sekarang ni kita nak uh, kita nak kamikan gunakan kamera gendut untuk dapat isi pada pepejal dibatasi oleh sata bla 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 uh, Okey, jadi pepejal ni terhasil daripada permukaan ni iaitu z sama dengan 4 tolak x tolak y okay. dan dibatasi dari bawah oleh rantau ni eh okay. jadinya dibatasi oleh atas di sini dan bawah di sini Okey, jadinya kita kita lukis garis lurus -gari saja terdapat punya pepejal. Okey, sekarang kita nak kamerakan dia. Okey, ini kita analisis dia. Kan, tapi kita tak buat kameran lagi. Okey, jadinya kita kamerakan isi padu ataupun kita gunakan V kameran ganda dua. F, X, Y Hmm, apa tadi? DA. After. Okey. Kemudian 4 um, tolak X tolak Y. Buat kurungan. DA, kita boleh buat DX DY ataupun DY DX. Eh, tapi kita pilih DX DY. X eh. Maka kat sini mestilah X. Iaitu dari kosong hingga satu. Y kosong hingga dua. Okay, so kita kami kan. Empat. Kita kami kan terhadap X. Eh, jadi kita dapat 4 x tolak x kuasa 2 per 2 tolak y x sebab apa y x sebab y adalah pemalar eh bila kita kamikan terhadap x okey so kita dapat eh uh, saya nak ambil semua ni t y okey so kita gantikan dapat 4 Uh, 4 tolak 1 per 2 tolak Y kan? Eh? Okay. 4 tolak 1 per 2 tolak Y tolak um, kosong, kosong, kosong. Eh? Okay. Okay. So kita kemas kini nilai ni. Um, apa 7/2 kan. Eh betul ke 8/2 7/2 betul. Kami akan terhadap y kita dapat oh sorry tak perlu kan. Kita dapat 7/2 y tolak y kuasa 2 per 2 y sama kosong 2 eh. So, kita dapat 7 tolak apa ni tujuh tolak dua kuasa dua empat tak bagi dua dua kemudian tolak kosong eh, kita dapat lima eh jadi memang dapat lima lah kat sini ok jadi kita nak sekarang kita tengah belajar pasal teori uh, Fubini ni yang mana kita nak tunjukkan kalau kita tukar tertib kameran pun kita akan dapat jawapan yang sama. Eh, jadi ini kita punya kita punya formula lah. Tadi eh, kita kira. Sekarang ni kita nak tukar tertib kamera. Eh, kita tukar tertib kamera. Okay, so isi padu V. Eh, kita guna formula yang sama. V adalah kamera ganda dua. Sorry, saya tertinggal. Sepatutnya kena ada R dekat sini. Okay. Kena Kan dua R, F, X, Y, D, A. Ni formula umum. Kita akan jumpa formula ni dalam koordinat Cartesian, koordinat uh, kutub. Eh. Okay. Kemudian kita nak ubah dia supaya dalam bentuk dx dy ataupun dy dx. Okay. Sekarang ni, sorry, sebelum ni dx dy, sekarang kita nak ubah dy dx. Eh. Okay. Jadinya tu macam ni Fxy saya terus gantikan 4 tolak x tolak y tadi kita guna dx dy sekarang dy dx Okey. jadinya di sini y maka di sini mesti y di sini x maka yang di luar ni mesti x eh okay. jadi y sama dengan berapa nak tulis ni kan tadi uh, kita ada 0,1. Tapi ini untuk X. Untuk Y, 0,2. Kan? Ataupun kita tengok kat sini. Y dari 0 hingga 2. Sorry. Kat sini. Y dari 0 hingga 2. Jadi kita ambil. Letak saja 0,2. Dan X dari 0 hingga 1. Kita gantikan. Okey. Jadi kita kena selesaikan. Sampai kita dapat 5. Eh, sepatutnya memang akan dapat 5. Eh, kalau tak dapat lima tu memang kena memang mungkin tersilap lah tersilap pengiraan Okay mana ni Okay tak ada masalah tak kat sini hmm, sekarang ni 338 nah, oh, saya bagi awak peluang lah nak kira uh, sekarang 338 kita sekejap saya tengok slide saya banyak lagi ke hmm. Boleh, boleh, boleh. Saya masa dalam sampai 3.42. Ha, dalam 2-3 minit je. Okey, cuba selesaikan ni. Dapat tak 5? Ada yang dah dapat? Atau ada yang tak dapat? Masih mengira lagi ke? Dapat ke? Ainul Mardia? Ada ke Ainul Mardia ni? Ada, dah dapat. Dapat. Aaron? Dapat tak? Dapat 5 tak? Ada ke Aaron? Semuanya ada je kan kat sini kan? Ha, saya dah buat jawapan dah. Saya pun uh, terlupa pula. Ha. Tengok kat sini je. Siapa yang dah baca slide, uh, untunglah untung eh, dia dah tahu. Okay. Okay, kita sambung. Sebenarnya kalau tengok kat jawapan saya ni, saya ada letak gambar. Eh, gambar ni mungkin tak berapa penting sangat untuk kameran pada rantau segi empat. Tapi kita kena ingat lepas ni kita nak belajar kamera pada rantau bukan segi empat. Jadi gambar ni penting sebenarnya. Eh, Jadi sebenarnya gambar ni adalah gambar kita punya uh, domain pengiraan kita. Eh, Kita punya rantau sebenarnya. Eh, Let's see kat sini kita ada, tengok eh, kita ada X dari kosong hingga satu, Y dari kosong hingga dua. Jadi ini kita lukis, let's say kita ambil yang pertama ni eh. dx dy okay. jadinya saya nak lukis kat tepi ni uh, mula-mula rantau kita 01, 02 x y let's say 1 kat sini, 0 kemudian 2 <coughs> sorry, okay. ni rantau kita 2 kurang macam ni eh, saya tak nak tak uh, nak uh, terangkan dalam ni eh, sebab saya nak lukis ni. Jadi kita nak kamikan terhadap X terlebih dahulu eh. Kenapa saya cakap begitu? Sebab X berada di dalam kan. Jadinya X dulu baru Y. Eh? Um, sekejap ni saya tengok. Eh? Jadinya um, ah, kat sini. Yang kita nak kamikan X dulu baru Y. Jadi ini bermaksud uh, kita ada seolah-olah kita um, ada satu garis melintang, eh, horizontal okay, eh, dari sini. Eh, iaitu dari kosong hingga satu. Iaitu sini ya. Kosong hingga satu. Jadinya apa kita nak buat ialah kita akan gerakkan garis ni ataupun jalur ni kita akan gerakkan dia ke atas. Okay. Jadi kita gerak ke atas um, batasnya yang tadi batas kita adalah 01 kan kita set berisni 01. Kita gerakkan batasnya sentiasa 01. Okay. Tekan kat sini sini ialah y sama dengan kosong kat sini let's say ni satu let's say kat sini kosong poin tiga lebih kurang kan eh bila y sama dengan kosong poin tiga masih lagi batas ni kosong hingga satu maksud saya batas untuk x eh kemudian so kalau kat sini pun sama kan bila y sama dengan satu batas untuk x sentiasa kosong hingga satu sampailah akhir eh bila y sama dua batas untuk x adalah kosong hingga satu. Eh, jadi uh, ini, ini gambarannya lah. Eh, iaitu kita ada satu jalur, kita gerakkan dia ke arah Y. Iaitu ke arah yang mana kamera ni dilakukan kemudian. Eh, ini mungkin tak berapa nampak sangat dia punya aplikasi dia apa benda ni kan. Kenapa tak boleh kira terus kan. Boleh je kira tapi ini gambarannya. Eh, um, kemudian kita tengok yang kedua. Kalau kita buat dy dulu baru dx. Rantau kita masih rantau yang sama Iaitu kosong satu untuk X Kosong untuk Y Jadi saya nak lukis Kalau guna Kalau guna Microsoft Apa eh Saya tak perlu lukis, saya boleh copy paste ni Ini saya tak berapa Mahin sangat untuk copy paste Lukisan saya Dari sini satu Ini dua Okey sini kosong So, sini 1, sini boleh 0.5. Okey, jadinya kalau kita buat macam ni, maksudnya kita kamikan Y dulu terhadap, sorry, kita kamikan terhadap, maksudnya kita kamikan F terhadap Y dulu, kemudian baru kamikan terhadap X. Eh, ini ibarat kita ada suatu uh, jalur melintang, eh, sorry, bukan jalur melintang, menegak, eh, iaitu vertikal. so eh. ni, yang mana batasnya adalah batas y. Iaitu kalau dalam ni kosong, dua. Eh, itu sebab kita dapat kat sini lah, kosong dua. Kemudian kita gerakkannya ke arah x. Eh, ke arah yang mana kameran dibuat kemudian. Iaitu ke arah x lah. Eh, jadi kita gerakkan jalur ni sentiasa batasnya adalah kosong, y sama kosong dan y sama dengan satu. Sampailah habis. Eh, terdapat bila y sorry bila x sama dengan satu, eh, di sini x sama dengan satu, batas uh, yang bawah untuk y adalah kosong, batas atasnya adalah uh, 2 dua. Eh, jadinya maksudnya kat sini kita gerakkan jalur yang melintang Eh, sorry, yang menegak ke arah X. Okey, macam tu. Mungkin tak apa-apa nampak sangat dia punya aplikasi dia. Eh, sebab kita boleh ganti. Di sini kita boleh masukkan je kan. Eh, tapi nanti kita akan tengok bagaimana untuk kameran ganda dua nanti. Sorry, untuk kameran pada rantau bukan segi empat nanti benda ni penting. Okey. Okey, ni contoh. Okey, kemudian kirakan. Contoh dua lah kan. Kirakan di sini eh. So ni kita punya fxy lah. Kemudian dA eh. Kita guna formula yang ni. R ni adalah rantau kita. Eh, ni A boleh jadi dx boleh jadi dy. Eh, sebab apa? Sebab kita tengok, kita tengok sorry, dA ni boleh jadi dx dy ataupun dy dx, dx. Sebabnya sebab theorem Fermi dia kata apa? Dia kata rantau kita kalau dibatasi oleh pemalar A B C D, maka kita boleh tukar Kamera ni sesuka hati kita Nak buat DX, DY dulu ataupun Sorry, buat DX, DY ke ataupun DY, DX Mana-mana pun boleh Asalkan uh, batas ditukar Accordingly lah kan? Tapi kalau kita punya Let's say B ke A ke C ke ataupun D ni Katalah uh, nilai ni bukan pemala Tapi adalah satu fungsi uh, Maka kita tak boleh gunakan sewenang-wenangnya macam ni. Boleh juga tapi kita kena ubah juga batas tersebut. Eh, contohnya nanti kita akan tengok macam mana saya bagi awak suatu uh, rant kameran terhadap suatu rantau R. Tetapi rantau R tu adalah dalam bentuk kuadratik. Contohnya. Kan, sini A, B. Ini mungkin C. Kan, jadi macam mana nak, nak buat kameran ni? Eh, nanti kita akan belajar. Eh, bila kita nak tukar tertib kameran pun, kita kena tukar batas ni tu nanti eh jadi let's say y aa uh, apa ax ke kan okay? ataupun um, mungkin uh, cx ataupun dx eh contoh okey jadi saya tak nak hmm, nak tunjukkan eh hmm, tak nak tunjukkan tapi uh, ha dekat sini kita tengok eh saya punya komen jawapan dia bila kita kamikan f ni jawapannya adalah negatif. Eh? Jadi kamera ini tidak memberikan isi padu. Eh, tapi dia memberikan isi padu bertanda bersih iaitu net sign volume. Di mana kita ada positif dan kita ada negatif. Dan negatif ni lagi besar nilainya daripada net positif menyebabkan kita dapat jawapannya negatif. Okey. Eh, jadi saya harap oh, boleh. Ah, ha, boleh cuba. Hmm, tapi dah ada kat sini. Betul ke? Hmm. <gifat> ada ada dah sebenarnya kat sini. Eh sebab saya sebelum ni, sebelum ni saya tak bagi jawapan kemudian saya uh, untuk eh, yang tahun lepas saya tulis jawapan juga. Eh, jadi awak boleh tengok eh jalan kerja kat sini. Eh dapat 5 per negatif 5 per 6. Eh yang ni pun sama. Tinggi benar. Boleh tengok. Ha. Oh, untung awak ni dapat dah set jawapan eh. Boleh tengok. Yang ni pun sama juga eh. Tengok eh. Kita kami kan terhadap y dulu. Baru kita kamikan terhadap X. Jadinya kita ada suatu jalur menegak. Dan kita gerakkan dia ke arah X. Eh, Sebab apa? X ni di luar. Kemudian di sini kita kamikan terhadap X dulu baru Y. Sebab apa? Sebab. Uh, sorry. Kita kamikan terhadap X baru Y. Jadi kita dapat garis uh, melintang ataupun vertikal, sorry, horizontal dan kita gerakkan dia ke arah y eh jadi kita dapat kameran macam ni eh jadi tolong cuba eh, walaupun saya dah bagi jawapan tolong cuba eh, matematik ni bukan boleh tengok je dia kena buat eh baru kita boleh dapat okey kemudian uh, sifat-sifat kameran ganda dua eh kameran ganda dua ni dia ada beberapa ciri-ciri dia Eh property eh, properties eh yang ni awak darabkan f dengan suatu pemalar c kemudian awak kami kan hasilnya sama kalau awak kami kan F eh maksud saya kami dengan ada dua dah dapat hasilnya awak darabkan dengan C eh maksud sini bagi di luar dia akan beri hasil yang sama ni macam kami tunggal juga okey katalah awak ada fungsi dua fungsi F dan G yang mana F dan G adalah fungsi kepada dua pemilik ubah X dan Y okey awak tambahkan F dengan G kemudian awak kami kan ganda dua. sebenarnya dia adalah sama juga kalau awak pecahkan maksudnya awak tak tambahkan awak kamikan F awak kamikan G kemudian awak baru, baru awak tambah eh, jadi awak akan dapat hasil yang sama ataupun tolak kan awak ada F awak ada G awak tolakkan G daripada F baru awak kamikan ataupun awak kamikan F awak kamikan G kemudian tolak hasilnya, awak akan dapat jawapan yang sama. Eh, kemudian yang ketiga, katalah awak ada suatu rantau. Eh, rantau R yang besar ni. Eh, mungkin gambar ni kurang sama dengan apa yang kita belajar sebabnya kita belajar sekarang kami rantau segi empat kan. Eh, tapi ni sebenarnya untuk segi empat boleh, untuk bukan segi empat boleh. Katalah kita ada suatu rantau R yang mana R ni dia tak bersilang. Sorry, R ni boleh dipecahkan kepada dua, R1 dan R2. Eh, macam ni. Di mana R1 dan R2 ni kita tambahkan ya ataupun dia punya dia punya union kan, dia punya kesatuan ya membentuk R. Eh, jadi tak bersilang, maksudnya kalau dalam bentuk set tu kita boleh saya pun ingat lupa eh. Kita boleh kata R1 bersilang dengan sorry bukan bersilang, kesatuan R1 dan R2 union dia adalah R dan R1 persilangan dengan R2 ni adalah set kosong kan. Dia tak bersilang lah maksudnya kan. Set kosong. Eh? Jadinya kalau begitu kita boleh kamilkan terhadap R dan dapat jawapan ataupun kita kamikan region rantau demi rantau. Kan? Eh? Kamilkan R1, kamikan R2 kemudian tambah. Kita akan okay. dapat jawapan yang sama. Okey tak? Yang ni. Ini sama maksudnya dia samalah macam kameran kamera tunggal yang kita dah belajar dekat peringkat sekolah ke matrik ke sekatan 6 ke diploma ke kan? Eh? Sama je. Okey. Uh, ini saya ambil dalam buku sebab dia bahasa Inggeris eh. so, nak, nak lukis sendiri pun uh, lambat dah pula nanti kan. Okey, ni soalan dapatkan isi pada pepejai yang dibatasi dari atas oleh sata bla bla bla. Jawapannya 19. Okey, kirakan yang ni dengan menggunakan turutan kamera yang sesuai. Ha, ni saya tak bagi jawapan. Kan, susah ni. Eh, ni rantau R dia. Ni untuk X, ni untuk Y. Saya minta awak kamerkan. Eh, jadinya sini boleh jadi DA. Sorry, boleh jadi DXDY ataupun DY. DX eh, tolong cuba. Okey, uh, sikit lagi. Kita dalam 4 minit lagi. Okay, saya nak tunjukkan sikit um, sekejap ya um, berkaitan dengan ada pelajar yang tanya saya macam mana kita nak kita nak lukis lah kan kita nak lukis uh, kita nak lukis uh, permukaan macam ni kan okay, contohnya 4 tolak X tolak Y ada yang senang lah kalau macam ni uh, Z sama kan 4 tolak X tolak Y okay. uh, adiknya, sekejap ya lagi Katalah kita ada Z sama dengan 4 tolak X tolak Y. Macam ni kita lukis. Jadi ini linear lah. Sebab kalau kita susun, kita dapat X tambah Y tambah Z sama dengan 4. Kan ni linear kan? Sebab macam tadi saya cakap, kalau linear, X tambah VY tambah CZ sama dengan D. Nah, jadinya, kalau kita nak lukis, saya rasa sepatutnya awak dah kena tahu lah sebab uh, dah, dah, belajar fungsi matematik boleh ubah ni dengan Pro Anwar kan? Okey, jadinya selalunya kalau saya saya akan lukis dulu lah. Eh, saya akan lukis dulu uh, uh, a lah. a paksilah. Eh, contohnya a uh, ke pulang nak buat macam mana pun. Oh, sorry. Tak perlu ni. That's why Z can simply extend sikit kat sini. Okey. So <coughs> kalau dekat sini diberi R daripada 0102. Oh, so tak perlulah. Eh? So 0102, let's say ni kosong. Oh, sorry. Sini kosong, satu. Yang ni, dua. Ni, satu. Okay, so kita ada... Um, selalunya saya akan tengok pada pintasan lah. Eh? Pada pintasan. So, uh, let's say X sama dengan kosong. Bila x sama kosong, ini yang inilah. Kan? Bila x sama kosong, iaitu di sini, iaitu satah YZ. z. So, sini. Kan? So, bila x sama kosong, kita dapat z sama dengan uh, 4 tolak y ataupun negatif y tambah 4. Eh? So, dia adalah fungsi linear. Eh? Uh, pintasan dia um, 4. Uh, sekejap. Empat tu lawan. So kalau Y sama dengan 2, dia dapat 2. Tak ya. So tak cukup pula ruang ni. Dia dapat lebih kurang macam ni lah. Uh, eh. Ini nilai dia, uh, tadi apa? 2 kan? Eh? Yang ni 4, uh, tak apa-apa proportionate. Eh, kemudian bila y sama dengan kosong, eh, bila y sama dengan kosong, kat sini kita dapat satah x z lah. Itu z sama dengan 4 tolak x. And so kat sini jadi macam ni lah. Eh, yang ni nilainya adalah 3. Okay. So bila Z sama dengan kosong. Iaitu satah x y okey kita ada apa, apa kosong sama dengan 4 tolak x tolak y which means kita ada y sama dengan uh, negative x tambah 4 eh dia, dia macam dia besar macam ni okey jadi kita dapat satah sendinglah ya? kan kita dapat uh, satah yang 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 sengit sebenarnya Okey, ataupun sebenarnya kalau saya boleh pinjam dalam seminit, ni eh, saya boleh tunjukkan uh, sikit uh, MATLAB. Saya ingat pelajar pun boleh boleh gunakan sebenarnya MATLAB ni. Eh. Kalau nak plot lah. Eh. Jadinya uh, saya bercadang nak gunakan, nak tunjukkan pada awak semua lah. Eh. Jadinya saya ada MATLAB kat sini. Eh. Jadi saya buat kosong, kosong poin satu sampai satu. Eh. Kemudian saya ada uh, Y, daripada kosong sampai dua dengan selang delta y 0.1, delta x pun 0.1. Kemudian saya nak wujudkan uh, saya punya, sekejap ya saya tengok kat sini, uh, mesh grid saya. Sini. Sekejap ya. Oh, sorry. Kemudian saya masukkan saya punya function f kat sini. Uh, apa tadi function saya? eh uh, Empat tolak x y. So, saya gunakan z. Z adalah empat tolak x tolak y. Kemudian so, saya dah kira. Saya nak plot. So, saya boleh buat surface x y z. Saya akan terangkan berlanjut nanti lah. Bila kita dah minggu seterusnya. seterusnya, saya boleh saya boleh plot. Okey, oh sorry, kat sini saya kena gunakan Z besar. Okey, naik masa sikit. Oh, sorry. Surf, bukan surface, the surf. Okey, so saya dapat surface saya macam ni lah. Oh, sorry. Okey, ni ni. Okey, kalau saya nak tambah counter plot, saya boleh buat surface C. Saya run, saya dapat counter plot. Okey nanti saya akan tunjukkan eh dalam kelas kelas seterusnya. Okey dan sebenarnya awak boleh download saya saya UKM, boleh download MATLAB. Okey. Otherwise awak boleh awak boleh try Google uh, MATLAB ataupun yang free, uh, yang free adalah Octave. Yang boleh install dalam komputer awak. ataupun ada satu lagi yang sedikit berlainan nama dia Scilab Ini bukan kewajib untuk seketika tapi saya akan tunjukkan nantilah ya, macam mana kita boleh gunakan dia. Ya. Okey, itu saja. Sementara saya ambil masa lebih 2 minit. Tadi pun terhenti kan kita punya kelas. Okey, itu saja. Uh, uh, kalau ada soalan just uh, just email saya ke boleh saya tanya dekat sini ke. Okey. Masih. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor.